Sama ngalih hari serta mereka bebas dengan kita semua kuis nanalar ke bulan yang kita buat bulletin ukas bagi Iban. Untuk berita keterubah, Kongres Innovation dan Teknologi Dunia gempuruk besai ekonomi digital antarabangsa Sarawak 2023 WCIT hingga IDEX 2023 diberat tahu benar nyari ke pelasar ngempuang orang dagang serta sidak tengembuan pengelandia innovation aris rampur dunia. Menteri Utiliti Ngau Telecommunication Sarawak Datuk Julaihi Narawi Madah forumnya ngempuruk ke penemu nyemetak nampak kawal nyengkau berundian ke jalan mutar penanggul. Startup village with the dynamic and entrepreneurial spirit is the perfect backdrop of this gathering. It represents the essence of innovation, creativity and relentless pursuit of progress. Hence, startup have the opportunity to thrive and flourish, guided by a vision of brighter tech-driven future. Sarawak wants to be the center and successful center, and the example not only in Malaysia, but in this region, in this part of the world, right now. Insyaallah, we are able to do it. Yang madah ke perkaranya maya pengerami resepsi WCIT IDEX 2023 di Kuching hari 3 tu tadi. WCIT ngau IDEX 2023 sitik program teknologi dunia ke diatur berengkah hari 4 dengan ke 6 Oktober 2023 di digulut 10,000 penyerta hari lebih 80 buah menua. Program megak digulut 100 pengelica ngau lebih 100 ngambil bagi buat program pemandang. Berita udahnya. UPS Ekonomi Digital Malaysia MDEC majak ke sukuang ngagai pengawal perintah Sarawak nyungka ke perkara ekonomi digital di negeri itu. Tuai Pegawai Eksekutif MDEC Mahathir Aziz Madah sidak megak nimbal manah pelian pengatur ekonomi digital Sarawak bakal tik dikemerat ke Premier Sarawak Datuk Patingitan Sri Dr. Abang Duraman Zuhari tu Datuk Abang Openg Sudarto. So personally I think on behalf of MDEC I think we are completely positive responding to what has been announced, what has been mentioned by the Premier and subsequently by Professor Jack as well on the Sarawak Digital Economy Blueprint 2030. So there's a lot more alignment that we can do between what Federal does and also the efforts on digitalization, on circular economy and sustainability aspect of what Sarawak has to offer and plans to do. Ia berjaku minyak mayan dirandau di Kuching hari 3 tu tadi. Kelimpah harinya Mahathir Madah langgur dekat gerembai kaki program kerantau nomad digital kebisik di Semenanjung Malaysia di baik ngagai Sarawak dia tu benuang di pejalai ke. Kuya MDEC agi berandau engkau sidak serta UPS Menteri Tik Bekawal di Sarawak serta nerima sokong Premier Sarawak Empu jadi ke pengawaknya endak lama agi. Berita nangkannya. Perintah Sarawak neng kebang atur proaktif engau pengawak numbuh kepalan nyaga anak mie tak ke baby hatch kenyari cara dikenak nyaga serta ngintu pengelantang engau pengelikuan anak mie baru ada. Menteri Pemansang Induk Nembiak Mie engau pengelantang komuniti Sarawak Dato Sri Fatimah Abdullah Madah baby hatchnya seririh engau tujuh UPS menteri ya nyaga engau nyukung penghidup nembiak di Sarawak. Every child, every individual has a rights to life. Hak untuk hidup, and that this is what this is all about. And no matter what happens before that, once a child is born, that child has a right to life, to be protected, and to be able to enjoy other rights as a child as she grow, he or she grows up. So facility baby hatch ini adalah satu inisiatif kami yang tepat pada masanya. Bagi menyediakan sistem sokongan dalam menangani isu pembuangan bayi dalam terutama sekali dari kalangan remaja, so teenage pregnancy. Yang terang ke perkaranya, maya pengerami menjadi ke baby hatch di Kuching hari 3 tu tadi. Nitiah kerikut penerang keribaca Dato' Sri Fatimah mayanya penyampau nembiak bertubuh bisik di Sarawak, bisik kurang tidak pedak berkawal enggau penumbuh One Stop Teenage Pregnancy Committee OSTPC tahun 2016 Subak. Yang ngonya megak ngarap ke penumbuh baby hatch oleh ngurang ke agik penyampau kes muai anak miet di negeri itu. Berita di Miri. Pekit badminton Miri, Datuk Bandar Adam Yee ke diatur kelab badminton Lopeng dekat berengkah hari 20 hingga 22 Oktober itu. Pekitnya dibuka ngakai semua rakyat Sarawak atau kesidak tik di Audi Sarawak habis kurang 3 bulan penglama sebelum pekit di pejalai.
15 kategori dekat Datuk Menya Alai Price Champion tiap bengkah kategori dekat Mike Pulai Mata duit RM150 lalu ditangkan nombor RM280. Kabupaten Kerusi Negeri Adun Pujut, kemegak Datuk Bandaraya Miri Adam Yi Siu Sang bisik datang golok awam media Bukitnya hari 2 tu tadi. Bayar ngau ngambil bagi bak paket tu ianya RM50 lalu dibayar ngagai kelab badminton Lopeng. Penerang siliak tau ditanya bak Yong Kuat Wui 0168165237 tak ke Albert Lau 0168793375. Berita nangkannya, macam mengkah program dekat diatur berserimai Hari Bukit Mas 2023 kena kenam ngagai 8 Oktober tu bertaman Tasik Mas ngau Limbang Waterfront Amphitheater. Wali Kota UPS Kaunsil Pelilih Limbang, Konselor Sufian Mohat Madah, pengerami renggat ke-16-nya dekat diatur buat renggat Komiti Pemansang di Betuai Kesapit Wali Kota UPS Sidak, Konselor Edison Langgar Injan. Jadi pada tahun ini pelbagai aktiviti akan dilaksanakan yang melibatkan golongan kanak-kanak di peringkat sekolah, melibatkan prasekolah, jabatan perpaduan, kemas dan juga pejabat pendidikan dan juga melibatkan golongan belia di mana aktiviti dan kelab-kelab yang diberi tanggungjawab untuk melaksanakan pelbagai aktiviti lah, antaranya adalah buat kawalan jauh, kita ada pertandingan tarik tali, kita ada pertandingan karaoke merebut piala wali kota dan pelbagai lagi aktiviti yang akan dilaksanakan. Ia nerangka perkaranya bawang media di Limbang hari 2 tu tadi. Nambah kecekut ya, Konselor Sufian Madah menyak megak beberapa bengkah program bukai belak diatur berserimbai pengerami nyambut penumbuh UPS Pelilih Limbang ke-75. Kelimpah harinya aku ia sitik lagi batang program mainnya, ianya pengerami nadai uras. Berita diterus, kengau pengawak ngatur sitik workshop antara agensi udah dipercalai ke Kuching dikena nyikap Delta Geopark Sarawak jadi calon renggat antarabangsa bertahun 2024. Derita UPS Kampung Sarawak Datu Hamden Muhammad Madah dikena boleh status Geopark Global UNESCO perangeran siang hari semuanya kaum hari perintah empu berguna amat berpekaranya. Kuya pengawak ngambil baginya di calon beraspiring Sarawak Delta Global Geopark, sitik pengawak nguna pelintik siliak dikena nipa atur kudah ditetap ke UNESCO. Untuk nyengkawan berarti ke pelin ngintu engkau nyaga rampak menua, pelin pelajar ramah, pengawak dagang temuai engkau nyaga daya hidup serta sejarah. Madah nengah penerang media hari 2 tu tadi, ia madah ke workshopnya diatur hari 3 ngagai 4 Oktober 2023, tidak diguruk 30 pegawai hari macam agensi. Nakak tu dulu berita nukas Iban ngali hari tu mulai ngaku es nanala berita kesil lagi tak dipedak tengah semua laman media UKAS yang kau buat petal UKAS tu Sarawak .jw.my engkau UKAS channel di YouTube. Bapak pengujung berita nukas tu kita yang mendak pengerami resepsi WCIT engkau IDEX 2023 ke diatur bepalan convention Borneo Kuching BCCK di Kuching hari 3 tu tadi. UKAS hashtag saluran informasi rakyat sama ngali hari.